persamaan yang melibatkan indeks ataupun eksponen. Okey, indeks atau eksponen merupakan kuasa bagi sesuatu nombor base. Okey. Jadi untuk kali ini kita fokus kepada how to solve equations involving indices and exponent dengan beranggapan bahawa pelajar-pelajar telah mengetahui tiga law of indices yang utama, iaitu apabila kita darab, bahagi dan apabila kita ada kuasa di kuasa di luar dan di dalam bracket. Okey, kita pergi kepada dua contoh soalan. Yang pertama, 3 kuasa 2x tambah 1 sama dengan 81 kuasa x. Dan satu lagi soalan, 2 kuasa 2x tambah 1 darab 4 kuasa 2 sama dengan 64x. Jadi saya akan tunjukkan bagaimana kita nak menyelesaikan dua persamaan indeks ini, okay, untuk mendapatkan nilai x yang berada pada bahagian indeks ataupun pada bahagian kuasanya. Okey, sekarang saya akan ulang semula kepada pelajar-pelajar. Bagi sebarang nombor kuasa, contoh saya bagi di sini 4 kuasa 3. Pelajar-pelajar seharusnya tahu bahawa 4 merupakan nilai base, manakala 3 merupakan indeksnya ataupun eksponen. Dan biasanya kita panggil dia sebagai kuasa. Saya akan gunakan istilah base dan indeks dalam penyelesaian persamaan ini nanti. Okey. Apa yang perlu kita lakukan untuk menyelesaikan persamaan yang melibatkan indeks ataupun eksponen? Okey, yang pertama, untuk soalan persamaan yang berbentuk seperti saya berikan tadi, kita perlu pastikan bahawa base bagi persamaan tersebut mempunyai base yang sama kiri dan kanan persamaan. Okey, nanti saya akan tunjukkan bagaimana kita hendak memastikan bahawa base kiri dan kanannya sama. Okey, yang kedua, setelah base sama, kita kena permudahkan ungkapan kiri dan kanan persamaan supaya hanya mempunyai satu base sahaja. Dan yang akhir sekali, apabila kita telah samakan base kiri dan kanan, maka kita boleh bandingkan nilai indeks bagi persamaan kiri dan kanan untuk mendapatkan nilai x. Okay, sekarang kita pergi kepada soalan yang pertama tadi, iaitu 3 kuasa 2x tambah 1 sama dengan 81x. Kita hendak selesaikan untuk dapatkan nilai x. Okay, kita pergi kepada langkah pertama tadi, iaitu menyamakan base di sebelah kiri dan kanan persamaan. Kalau kita perhatikan di sini, base bagi persamaan di sebelah kiri adalah 3 dan base di sebelah kanan adalah 81. Maka kita perlu samakan base ini. Memandangkan 3 merupakan base yang paling kecil, kita cuba samakan base di sebelah kanan, iaitu 81, menjadi menggunakan base 3. Okey. Jadi kalau kita perhatikan di sini, 81 adalah persamaan dengan 3 kuasa 4. Okey. Jadi kita akan gantikan 3 kuasa 4 pada persamaan ini menggantikan tempat 81. Jadi ia akan menghasilkan 3 kuasa 2x tambah 1 sama dengan 3 kuasa 4 kuasa x. Dan kita permudahkan, kita akan dapati persamaan ini menjadi 3 kuasa 2x tambah 1 sama dengan 3 kuasa 4x. Jadi kita sudah perhatikan di sini bahawa persamaan kiri dan kanan mempunyai base yang sama. Okey. Jadi langkah kedua, sepatutnya kita perlu memastikan base kiri dan kanan mempunyai satu base sahaja. Ya, apabila base sudah sama kiri dan kanan, kita bandingkan ataupun kita samakan bahagian indeksnya, iaitu 2x tambah 1 samakan dengan indeks di sebelah kanan 4x. Kita keluarkan dan kita kira untuk dapat nilai x tersebut. Okay, kita pindahkan 4x ke kanan. Maaf, kita pindah ke kiri dan 1 pindah ke kanan. Kita selesaikan sehinggalah kita akan dapat nilai x-nya sama dengan 1/2 ataupun 0.5. Okey, ini cara untuk kita menyelesaikan persamaan yang pertama. Okey, sekarang kita pergi kepada contoh soalan yang kedua. 2 kuasa 2x tambah 1 darab. Okey, titik itu bermaksud darab 4 kuasa 2 sama dengan 64 kuasa x.
sama seperti tadi, kita kena pastikan bahawa base bagi persamaan kiri dan kanan perlu sama. Okey, kalau kita perhatikan di sini, di sebelah kiri, kita ada dua base yang berbeza, iaitu 2 dan 4. Dan di sebelah kanan, kita ada base 64. Jadi, kita kena pilih base yang terkecil di situ, iaitu 2. Jadi, kita samakan base 4 menggunakan base 2, iaitu 4 bersamaan dengan 2 kuasa 2. Okey, dan 64, jika kita samakan base menggunakan base 2, kita akan dapati 64 bersamaan dengan 2 kuasa 6. Jadi, kita gunakan nilai-nilai ini menggantikan base 4 dan base 64 tadi. Jadi, persamaan kita akan menjadi 2 kuasa 2 X sama 1 darab 2 kuasa 2 kuasa 2 sama dengan 2 kuasa 6 kuasa X. Okey, kemudian langkah yang kedua, kita kena permudahkan ungkapan kiri dan kanan persamaan supaya mempunyai satu base sahaja. Kalau kita perhatikan di sini, persamaan di sebelah kiri sekarang ada dua base, iaitu untuk 2 kuasa 2 X sama 1 dan satu lagi 2 kuasa 4. Dia ada dua base. Walaupun sama, tapi dia mempunyai dua base. Jadi, kita kena jadikan satu base sahaja. Jadi bagaimana? Kita kembali kepada law of indices kita yang pertama menyatakan bahawa apabila kita ada dua base yang sama didarab, kuasanya ataupun indeksnya kita boleh tambah. Okay, A kuasa M darab dengan A kuasa N sama dengan A kuasa M tambah N. Jadi di sini kita boleh tambahkan indeks bagi 2 kuasa 2 X tambah 1 dengan indeks bagi 2 kuasa 4. Akhirnya kita akan dapati persamaan ini menjadi 2 kuasa 2 X tambah 1 tambah 4 sama dengan 2 kuasa 6 X. Kita permudahkan lagi. Bila base kiri dan kanan tinggal satu saja, iaitu base yang sama, kita boleh pergi kepada langkah yang ketiga, iaitu mencari nilai X dengan menyambungkan indeks di kiri dan kanan persamaan. Jadi kita keluarkan indeks kiri dan kanan tadi, iaitu 2X tambah 5 samakan dengan 6X. Jadi kita selesaikan, kita pindahkan 6X dan 5 sehingga kita mendapat nilai X, iaitu sama dengan 5/4. Okay. Ini cara untuk kita menyelesaikan persamaan indeks. Kita kena pastikan di sebelah kiri hanya tinggal satu base sahaja. Begitu juga di sebelah kanan pun tinggal satu base sahaja.